Assalamualaikum, Abang. Karis lagi sini. Hari ni aku kat kedai yang buat wiring itu. Sebab hari ni aku punya lampu tak ada. Lampu aku tak ada hari ni. Lampu depan kereta. Itu dah dia dah hancur kan? Wire dia semua kan? Oh. Terbakar. Getah dia terbakar ni. Dia punya lampu okey lagi tak? Tak apa, tukar je lah. Tukar. Ha. Tapi jual je. Ha. Terang bukan lampu dia. Ha. Saya terbawa wiring lampu. Dia punya fuse connector tu dah terbakar. Itu yang masa hari tu kejap ada kejap tak ada, kejap ada kejap tak ada. Ingat masalah tu dia bot lampu tu. Rupanya memang dah terbakar lah. Dah tak boleh buat apa, memang kena buat wiring ni. Tak apalah. Ini pun dah settle. Dan aku pakai jenis baut yang biasa je kan. Aku tak pakai yang cerahnya tu. Sebab tak berani pula aku takut salah ke apa. Nantilah kalau aku berani sikit nanti aku tukar yang cerahnya tu. Stylo sikit. Okay. Blok air ni pendek je. Sampai dekat situ je. Sampai dekat sini je. Next time sambung lagi. Okay. Ciao. Bye.